Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak kongsikan dengan anda konsol utama saya sekarang. Saya dah jarang main Nintendo Switch. Saya dah tak buka Xbox. Saya dah tak main game dekat saya punya PC. Saya banyak habiskan masa dekat retro handheld konsol dari Mio ni, iaitu Mio Mini Plus. Saya beli benda ni dengan harga RM260 Malaysia. Dengan benda alah ni, kita dapat main banyak game-game lama dengan dia punya emulator. Macam untuk seorang pakcik yang berumur hampir 40 tahun, bila dapat main game dari Game Boy, Game Boy Advance, game dari PS1, benda ni macam menggamit memori saya lah. Untuk game yang lebih advance, game ketika saya sekolah menengah macam tu, game dari PS2, PSP dan juga PS3, sorry to say Mio Mini Plus ni belum mampu carry dia. Lepas tu dari segi size, yes, size dia kecil gila. Ini antara sebab saya suka guna Mio Mini Plus ni. Anda bayangkan panjang dia hanya 78.5mm, dia punya ketinggian dalam 108mm dan dia punya ketebalan hanya 22mm. Kalau nak banding dengan iPhone 12 Pro saya, dia punya size tu anda boleh nampak sendiri macam 1/2 dah. Kecil guys, senang untuk kita bawa dia ke mana-mana. Salah satu sales point utama Mio Mini Plus ni terletak dekat dia punya skrin. Size skrin dia adalah 3.5 inci, dia pakai IPS panel dan untuk sesetengah game yang dia boleh buat full size screen, anda boleh nampak dia macam bezel-less gitu. That's why watching experience dekat Mio Mini Plus ni bagi saya dah good enough. Kalau nak bandingkan kualiti display dia dengan mana-mana retro handheld konsol macam Game Boy Advance ataupun PSP sendiri, kualiti warna yang mampu dihasilkan oleh Mio Mini Plus ni jauh lagi bagus. But still, anda tak boleh nak fight dengan kualiti display smartphone anda lah. Actually, saya ada baca forum juga. Ada beberapa orang pengguna Mio Mini Plus ni komplain. Dia kata yang kualiti display Mio Mini Plus ni tak cantik sangat. Saturation dia kurang, lepas tu muddy. But to be honest dengan anda, so far saya guna dia, lepas tu saya imbau balik kenangan saya dengan Game Boy Color sebelum ni. Seriously, kualiti display Mio Mini Plus ni jauh lagi cantik lah. Tentang dia punya input-output connection dan juga button-button, alright, dia ada face button dekat sini, feeling tekan dia tactile and dia tak keluarkan bunyi. Lepas tu ada select dan juga start button, ada home button dekat tengah-tengah dan dia punya D-pad. D-pad dia pakai membrane punya D-pad. So far saya guna pun okey lah. Lepas tu dekat bahagian belakang ada R1, R2, L2 dan juga L1. Untuk R2 dan juga L1, L2 ni dia punya position is nice lah. Bila kita pegang kan, bila kita pegang macam ni, kita punya jari telunjuk ni betul-betul jatuh dekat sini, senang untuk kita tekan. Namun untuk dia punya R1 dan juga L1, sorry to say, susah gila nak tekan ni. Untuk dari segi keselesaan kan, dia nak kata ergonomik, design dia tu tak ergonomik. Tapi kalau saya nak compare dengan Nintendo Switch yang saya selalu guna, Nintendo Switch bila saya guna dia dekat setengah jam, bukan setengah jam tapi sejam, saya akan start rasa cramp dekat saya punya tapak tangan ni lah. Untuk Mio Mini Plus ni saya dah guna dia agak lama dan so far saya tak pernah rasa cramp, selesa guys. Untuk dia punya input output connection, bawah ni ada satu port USB-C untuk kita charge dia. Lepas tu ada satu micro SD card slot dan ada audio jack. Dia punya speaker kan, nak kata macam speaker dia tu macam speaker smartphone kita, ada bass, ada treble, memang sorry to say tak adalah. Dia punya audio macam Game Boy punya audio, kita kata apa, 8 bit punya audio kot. Sekali lagi dia good enough untuk sebuah retro handheld konsol yang berharga RM260 Malaysia. Seterusnya dari segi OS, untuk OS ni dia datang dengan Linux lah. Kalau baca forum, ramai yang suruh kita upgrade ke Onion OS, satu OS yang dibuat oleh community Mio Mini Plus ni sendiri, Mio sendiri. But bagi saya lepas guna dia, saya rasa okey je. Kalau anda tak install OS tu, anda boleh guna yang sedia ada. Ini pun dah memadai. Kita senang navigate, ada recent, lepas tu ada favorite, ada game, ada retro arc, lepas tu ada app dan juga setting. Dekat setting ni kita boleh
perbaiki macam dia punya brightness, kita ada Wi-Fi, color, language, key maps, background, volume, theme dan juga hibernate. Untuk hibernate ni saya akan buat dia dalam 5 minit supaya bateri tahan lama. Untuk bateri dia kalau anda guna secara berterusan dalam 2-3 jam tu insya-Allah okey lagi lah. Dan salah satu juga kelebihan Mio Mini Plus kalau nak compare dengan Mio Mini sebelum ni, selain dari saiz skrin yang besar, dia ada Wi-Fi. So Wi-Fi ni dikatakan membenarkan kita main secara lokal dengan owner Mio Mini Plus yang lain, tapi disebabkan saya hanya ada 1 biji, saya tak try lah benda ni. Tapi yang confirm salah satu lagi function Wi-Fi, katakan anda upgrade dia punya OS kepada Onion OS, anda boleh buat auto update punya. Dia akan update anda punya game, dia akan update apa-apa benda yang perlu dikemas kini lah. Lepas tu brightness dia okey, terang, cuma lagi best kalau kita dapat tukar brightness ni secara on the go, which is benda tu possible kalau kita guna Onion OS. Alright, untuk cari game, kita just pergi dekat game dekat sini, lepas tu kita pilih konsol apa yang kita nak main. Macam contoh kalau anda nak main game dari Game Boy Advance, anda pilih Game Boy Advance dekat sini dan anda carilah game yang anda nak main. To be honest dengan anda, 2 sebab kenapa saya beli Mio Mini Plus ni. Yang pertama sebab ada audience Mona Lisa yang minta saya review Mio Mini Plus, dan yang kedua adalah kerana saya nak main game Digimon World 1 secara on the go. Saya tak nak kacau smartphone. Actually boleh je kita install emulator dekat smartphone kita main dekat situ kan, tapi saya nak smartphone tu dia asing sebab saya banyak buat kerja dengan smartphone. So saya belilah Mio Mini Plus. Bila sampai Mio Mini Plus ni, saya pun pergi dekat PS1, saya cari mana Digimon World 1, tak jumpa guys. Dia hanya ada Digimon World 3. Apa yang saya buat? Saya pergi dekat website, saya download ROM dari ROM Digimon World 1, saya masukkan ke dalam micro SD card slot dekat sini, lepas tu saya refresh dan saya boleh main lah. Saya takkan bagi link untuk anda download tu, anda kena pandai-pandai sendiri. But apa yang saya nak sampaikan, cara untuk masukkan game ke dalam Mio Mini Plus ni tak susah. Kalau anda beli dari link yang saya bagi tu, dia dah bagi hampir 8,000 games. 8,000 games guys, bukan PS1 saja, anda boleh tengok sendiri. Kalau arcade ni saya go through satu persatu, dia scan dulu sebab saya tak pernah buka lagi. Dekat arcade saja dah ada 1236. Ini yang bukan saya download, ini yang memang dah datang sekali punya loading, bagi dia penuh lagi. Lepas tu ada game dari Game Boy Advance, game dari Game Boy, ada SNES, ada PS1. So ada lagi Neo Geo, ada banyak konsol yang saya belum lahir pun dah ada dekat sini. Anda boleh cuba main sendirilah. Lepas tu katakan anda dah main game tu, anda tutup dia, anda nak buka balik, simple saja, anda pergi dekat recent ni, dan ini adalah game-game yang kita dah main sebelum ni. Kita boleh terus sambung main, tak ada masalah. Katakan anda nak save ketika main game, which is ini antara feature yang saya memang guna. So bila kita masuk ke dalam game tu, kita tekan home button dekat sini dan kita boleh save dan juga load mana-mana game yang kita main. Macam ni, saya main Digimon World 1, saya tinggal dia dekat sini, jadi Numemon. Numemon ni adalah Digimon yang makan tahi. dia jadi Numemon bila mana kita tak pandai jaga dia lah. Okey, dari segi performance pula kan. Dari segi performance, macam saya bagi tahu kepada anda, dia tak boleh main game yang advance lebih dari PS1, tak boleh main game PS2, PS3 dan juga PSP. Yang kedua, walaupun kita boleh masukkan banyak game ke dalam Mio Mini Plus ni, tak bermaksud yang game tu mampu dimainkan secara lancar. Ada beberapa game saya test, bila mana berlaku peperangan, bila mana ada banyak benda di dalam skrin tu, dia punya game tu, dia punya gameplay akan sangkut-sangkut. Game macam game lama, saya main Rockman 1, game yang betul-betul lama punya. Kalau zaman dulu game yang tape tu, kita pergi dekat pasar, dekat mall, dia jual RM80 satu tape yang warna merah, warna kuning tu, kita cucuk masuk. Untuk game Rockman 1 tu, somehow ada sesetengah part dia hang. Jadi saya tak dapat nak kata yang dia punya performance bermasalah ataupun memang game tu yang bermasalah. Ini tentang dia punya performance. Dan kalau anda nak suruh saya cek satu persatu game dia, yang mana boleh main, yang mana tak boleh main, game A ni kalau main dia smooth ke tidak, game B ni ada sangkut-sangkut,
sorry to say, memang tak dapat game dekat 8,000. Takkan saya nak test satu persatu. Game yang saya main pun macam saya tunjuk kepada anda dekat recent tadi. Okay, game yang saya selalu main pun ada Digimon World 1, ada Crash Nitro, ada Super Bomberman, Pokemon Yellow, Mr. Driller, Super Bomberman, Mega Man. Untuk game-game yang saya main ni, performance dia memang smooth, gameplay bagi saya terbaik punya lah. Jadi sebelum saya tutup video ni, saya nak buat satu disclaimer. Saya yakin akan ada audience Mona Lisa yang tuduh saya support piracy. Yalah, game-game ni bukan officially kita dapat kan. Game ni adalah dari sekian-sekian punya developer. Saya buat sedikit pencarian. Adakah main game emulator ni dihalalkan sah dari segi undang-undang ataupun tidak? Saya dapati yang dia berada di grey line, di atas-atas, kita kata atas garisan lah. Nak kata boleh pun tak boleh, nak kata tak boleh pun boleh. Jadi apa yang orang guna reference? Apakah reference yang menyatakan game ni boleh main, game ni tak boleh main, adalah berdasarkan adakah developer ataupun maker konsol tu dia saman ataupun tidak. Benda ni jelas gila dekat Nintendo, which is untuk Nintendo Wii dan juga Nintendo Switch, mereka sangat strict. Kita susah nak cari ROM untuk dua benda alah ni. Even kalau kita pergi dekat YouTube, kita cari cara nak hack ke, cara nak download game-game Nintendo Switch, kita takkan jumpa sebab Nintendo Switch secara official dia collab dengan YouTube, dia ban mana-mana YouTuber ataupun video yang cerita tentang macam mana nak hack lah. Lepas tu untuk game-game lain tu, kalau ada berlaku kes saman menyaman, maka kita tak boleh main game tu. Kalau tak ada saman menyaman, then kita boleh main. So, apa yang saya nak cerita dekat sini, saya takkan ajar anda cara untuk download ROM tu sebab dia grey line kan, tapi saya just nak bagi tahu kepada anda, produk ni wujud, cara main game ni ada. So, anda kena tahu benda ni, dia sebagai knowledge untuk anda. But kalau anda berminat untuk beli Mio Mini Plus, anda boleh klik link yang saya sediakan dalam ruangan description box below. Anda beli, saya dapat commission. Itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berabah. Jumpa lagi.